Santum warnetku. Dia, mari lu dia. Cuma kerupuk uni, mah harus terus pagi. Balilah dia. Murahnya ah. Berharga ni. 1000, 1000. Murah. Balilah. Di baru ni. Cakup pagi ya bu, lu dia. Di mana? Di mana? Di baru kan? Baru dia. Ya ma banyak si guni. Macam dia aja lah. Deh ma gini. Ang banyak. Natanya ang ma kau boleh kenda. Hey, dah ini ni. Ah ni alang ay. Pitiang aja na. Hah, main lari je pajat na. Tak cubun kerupuk dia rasa spaghetti kau dera. Marugi baja. Kerupuk, kerupuk. Sian, kau boleh kerupuk dengan kau. Bapa baru, bapa baru. Kau kan pernah baru. Aduh ni. Kerupuk dia. Kenal dia. Dah. Sampai lali. Eh, lama ni. Lama, sos spaghetti. Asyuknya. Hei, aja dia balik. Mancing angak aja baja tu. Mama Linda tu. Sembarang je paja. Lai nak, lai ada kerupuk, lai nak tu. Kau boleh, Mak. Bayang nak kau jangan habis. Nyo, awak labu sahur menjual, Mak. Tapi nak donang boleh. Awak lalik elok, awak nak mengecek. Ba'ah, kini memang galik. Indah, Bori, kan? Lai, Mak kecuali omong gitu, Ba'ah lah kini ke Mak. Lai, kau sinyak sahur, Mak. Cuba ah kini lah. Dah lah mak tolong memboleh gaji anak menangis. Cik ni mak. Olah ni mak nangis. Tiga lah kali. Eh, tak ada piti amak dah gaji lah di. Tu amak sibuk matu. Adiknya, 2000 amak lagi piti itu lah. Ibu amak cilik anak amak. Dah, makasih lah mak. Kita ambil piti lu di. Di. Alhamdulillah. Biarlah cik. Lah, ambillah lah tu cik. Ma. Elok-elok bahan lah Umi. Cakap Umi ngerai-ngerai kadang. Kau hilang kena? Mengadu. Sok. Mengadu. Woi, balik peti dan. Aduh lemah. Mak, jangan kau yong. Kayu lu macam. Woi, niat lah. Woi, balik peti dan. Mengadu peti lah. Aku bayi peti kue. Cakap nak. Terima kasih lah, Mak. Mak. Eh, Uni, eh, kakak, eh, cantik, eh, kakak, nanti kan nak deh. Balilah kerupuk, Wak. Berapa sini? Kalau tu, udah gratis ni, Wak.
Ah, bawa lah ke tempat tempat. Ayo nak ni. Makasih. Deh, cantik juga jadi gini. Deh, lah terjual kali masa dulu. Mami kah orang bujang lo itu di kuku mami. Mana kore ini? Anjo, barai, pergi nak. Ketik-ketik mada. Tak juga ranti cerewet ni kau deh. Yo kawan yo.